Cek babi ni. Bodoh, kat spawn kita, bodoh. Pas kau tengok smoke lagi ya ilaha illallah sama ni pelotak aku wey. Dah smoke. Kau tengok duduk kat spawn lagi babi. Double kill. Ultra kill. Grand kill. Headshot. Jangan, jangan. Jangan, bullet habis. Masih sayang. Kan baik sangat sayang ni. Eh, kau mana ni? Kuri, kuri. Ya, bawah kau, belah kanan, belah kiri. Bawah dia tu dua. Double kill. Missing. Ultra kill. Eh, lagi satu. Di bodi aku, di bodi ni. Nenek top kan, nenek, nenek, nenek. Depan kau, depan kau, depan kau ni. Mati. Mati ya. Bottom left. Belah. Jalan nak bottom. Eh, belakang aku dah step. Step, step, step. Dia lalu bottom left. Haa? Bottom left. Ada. Mati budak-budak ni. Eh, dia kena nasib sekejap. Bottom left tu. Oh, dapat satu flag pun. Tapi point di beza 4 je babi ni. Tak kuat bodoh. Nuk lah team ni. Bodi aku ni, bodi aku ni. Dekat ni, pilih nombor 1. Pilih nombor 1 eh. Dah dah dah. Okay. Kau tengok, kau tengok buat perangai. Masa masing buat perangai ya babi ni. Semua ke kiri. Ada body aku? Nice. Allah. Belah kanan, lagi belah kanan, belah kanan, belah kanan top. Kanan top eh. Tak, dia pergi kiri top, kiri. Kiri bottom, kiri bottom. Kiri top, kiri top. Nenek balik top. Kiri top eh. Black, black. Bottom right. Mission failed. Kita. Flag, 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 flag. Bodi aku, bodi aku, bodi aku ni. Bodi aku ni. Ada ni, dekat bottom. Tak tak, dia pergi bottom, bottom mid, bottom mid, bottom mid. Aku tengah jaga flag dulu. Okey, okey. Pilih kita ada. Alah. Alah, belah kiri. Masa pergi claymore depan. Cik baik tak lapas tadi.
apa lek? Mission accomplished. Tengah pilih kita. Ambil kereta kau 11 ah. Ada banyak dia, banyak dia banyak. Betul. Takkan balik. Hai, Allah. Kena balik rumah ha? Mana? Trek lalu mana? Taklah, masih tak tahu nak pergi mana. Bodoh aku ni babi lah. Try dia. Ya Allah, ada orang camp jaga. Mari. Baterai. Nampak. Mati. Depan depan. Bila kita satu point aja, satu point aja. Tahan je satu point. Jangan kena flat je. Pilih tu ada. Tak pilih tu ada. Macam solo spin. Alah sebab flat je. Eh, empat kill di beza. Lo. Cepatlah. Hari ni game lah 3-3. Mainlah. Oh, braga. Dah pet belum idea aku? Main-main dah boss. Boss fit eh? Stuart. Tak ada. Halo. Allah, kafe, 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 kafe.
Cafe, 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 cafe. Rangkut ke cafe eh. Eh, aku miss eh. Ha? Tak nampak, aku tengah tengok isyak. Rasa aku dekat mission dia ya. Kenapa tu sayang? Okay, okay tak? Kena kat mana? Sini, sini, sini. Sini, tengok. Ha? Oh, bedridden. Urut-urut. Saya nak urut-urut. Dimakan, sayang. Apa? Double kill. Ultra kill. Esok kita makan luar? Esok kita makan luar? Rasa, rasa. Bising babi mic kau. Dudu rasa. Allah, dia tertunduk pula. Super Idol. Oh, tu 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 tu.